Alright, let's get back to business. Bulan yang baru, Virtual Bay Battle yang baru. Virtual Bay Battle bulan November 2021. Kita dah habis dah Oktober. So, kita akan start dengan November. But, aku nak shout out kepada pemenang untuk Oktober. Congratulations kepada I'm Anime Tokusatsu yang menang Members Open and menang Prominence Phoenix. And also, our defending champion mantap gila lah kan, Ramin, which menang himself Dangerous Belial. Dia dah menang bulan September. Dia dah menang bulan Oktober. Will dia menang Masters Exclusive bulan November? Defending champion 3 times in a row. Fuh, layan gila babe. Alright, so aku ada few changes dalam November punya tournament. Sikit je lah, tak banyak pun. Sikit sajalah. November ni macam biasa, kalau korang nak join, it's always untuk members. Jadi kalau korang nak join Virtual Bay Battle bulan November 2021, sama ada Members Open ataupun Masters Exclusive, macam biasa, join membership Brother Nazrin, link dekat description below. Korang boleh join Brother Fans, which boleh masuk Members Open sahaja, ataupun kalau korang join Brother Masters, korang boleh join Members Exclusive dan Members Open. Jadi kau ada peluang untuk tapau dua hadiah terus. Mantap kat situ. Aku nak cerita dulu pasal stadium. Aku hari tu ada buat poll sama ada nak pakai stadium berdinding ataupun tanpa dinding. And semua orang, bukan semua orang lah, banyak orang vote yang tanpa dinding macam ni. It seems more adventure. It seems more dangerous. It seems more fun. So, kita akan continue bulan November ni dengan stadium yang ini. Ada orang nak yang DB Stadium, tapi DB Stadium tu nak langgar dinding pun susah. Jadi bagi aku kurang adventure. Dia jadi boring. Lagi-lagi kalau opposite spin, draw, dia boring. So aku continue dengan stadium ini. And then, aku ada changes on number of combos yang korang boleh bagi. Sebelumnya awal-awal aku minta 3. Then, bulan lepas aku minta 2. Then, bulan ni aku akan minta 1 sahaja combo. But what? 1 sahaja combo? Macam mana tu? Nanti sama macam mana? Don't worry. Jangan risau. Aku tahu macam mana nak buat. If ada combo korang yang sama dengan opponent, maksud aku parts yang sama dengan opponent, jangan risau. Aku akan gantikan dengan parts yang aku ada dua. Dua, so that adil lah. Okay? Jangan risau. Don't worry. Kau tak faham? Tak apa. Just isi saja borang macam biasa. Bila aku dah release form ni dekat aku punya community tab, so make sure kau jadi members dulu, baru kau dapat community tab post yang aku buat special untuk Virtual Bay Battle punya registration. Isi je combo kat situ. Jangan risau. Aku akan handle it. Okay? Jangan risau. Aku akan handle it. Tak payah fikir. Aku akan handle it. Senang saja. Right? Senang saja. But kalau kau nak join, memang kau kena jadi members dahulu. Okay? Brother Fans atau Brother Masters. Semua rules tu aku ada letak dekat dalam borang yang kau nak register tu. Korang bacalah A to Z. Bacalah A to Z. Okay? Tolonglah baca. Sebab banyak orang yang tak baca. So, susah aku nak explain benda yang aku nak explain. Faham tak? Tapi kalau korang tak faham juga, tak apa. Korang boleh tanya dekat dalam group Discord untuk members. Tapi korang jadi members dulu lah. Baru korang boleh dapat link untuk masuk group Discord. Faham tak? Aku ada bagi link dekat dalam registration ni link. Ada link untuk masuk Discord. Ataupun kalau korang jadi members, kau akan dapat link untuk join Discord group. Jadi kat situ kau tanyalah soalan. And please tanya soalan yang power. Maksud aku, tanya soalan yang munasabah. Munasabah sikit. Okay. Jadi, hadiah. Let's talk about hadiah. Semua orang nak tahu hadiah apa kan? Okay, aku set. Members Open akan mendapat hadiah Rage Longinus. Okay? Rage Longinus eh? Super King-nya series. Rage Longinus untuk Members Open. Sebab itu keluaran terbaru Takara Tomy as of aku buat video ni. Okay? So that korang boleh masuk competition G3, G4. Okay? Rage Longinus akan bantu korang. So, that's great. Untuk Masters Exclusive, mestilah keluaran yang terbaru. Greatest Raphael. Which aku pelik lah kenapa Jepun ni dinamakan Greatest Raphael. I mean like Jepun ni dia dengar nama, apa, perkataan English yang amazing bagi dia orang. Dia orang just pakai macam, Greatest Raphael. Aku, never mind, it's okay. Greatest Raphael, B192. Greatest Raphael, booster.
Itu hadiah untuk Brother Masters. Okay? Again, recap. Members Open ialah Rich Longinus. Master Exclusive ialah Greatest Rafael. Okay? Itu saja. Aku akan bagi link dalam beberapa... Aku akan bagi link lah bila aku dah ready, okay? And macam biasa, 32 orang sahaja, 32 peserta sahaja untuk Members Open dan 32 peserta sahaja di Masters Exclusive, okay? Sebab aku tak boleh nak handle ramai sangat, okay? And then untuk jadual perlawanan, aku akan update from time to time sebab aku tak ada fixed time. Korang just tunggulah aku punya announcement, okay? Tapi dia akan jadi dalam bulan November lah, so don't worry, okay? That's all daripada aku. Jangan lupa untuk like this video, subscribe to my channel and tekan butang loceng untuk dapat notification tentang channel aku and join membership Brother Nazir untuk join Virtual Be Better bulan November 2021. Aku rasa tiap-tiap bulan aku buat video ni, korang mesti dah tahu. Okay dah, bye-bye. Register. Jangan lupa register. Register. Okay, bye. Join membership dulu, lepas tu register. Ha. Ah.